Ya, saya rasa memang berbangga. Hari ini Pak Tam Gekza beli motor dengan kami, yang ni Tabrio Moto XTV. Jutaan terima kasih pada dia. Memang rasa berbangga dan bersyukur. Ini YouTuber yang bagus punya channel. Yeah. Sila subscribe eh. Yeah. Okay. Subscribe Pak Tam Gekza. Okay. Sekarang ni Pak Tam berada sebelah Pak Tam ni, nama dia Mr. Wong. Wong nice guy. Mr. Wong dia nice guy, dia layan Pak Tam baik punya. Kalau nak tengok motor-motor kat sini, banyak ada. Siapa yang berminat boleh datang sini jumpa Mr. Wong. Nanti saya letak nombor Wong dekat dalam ini. Wow, thank you. Boleh contact Mr. Wong. Dia layan baik sebab tu Pak Tam beli kat sini. Tu motor Pak Tam. Okay, see you guys. Terima kasih, Pak Tam. Thank you, Mr. Wong. Hi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Assalamualaikum guys. Dah lama Pak Tam tak kudara. You all semua macam mana puasa? Okay, hari ni hari ke 10. 10 kot hari ni, hari yang kita berpuasa. Nak ambil motor baru. Ya. Yeah. Motor baru. Tak bermaksud Pak Tam nak tukar motor baru tu. Motor ni ada problem ke? Motor ni something wrong? No. There's no such thing like that. Motor Modena Seligen ni memang best. Duduk pun selesa. Tak ada masalah apa pun. Pak Tam nak tukar ni sebab Pak Tam nak rasa adventure sikit lah. Motor dia punya kategori lain sikit. So jangan anggap nak tukar motor lain sebab motor Heligan ni ada problem. No. Don't think about that. Okay guys, seperti mana yang korang tengok title dekat video kali ini, Pak Tam akan pergi satu kedai ni untuk mengambil motor baru hari ini. So actually motor tu dah siap dah semalam. Registration semua, plate number semua, semua dah siap lah. So Pak Tam semalam hari Jumaat tak sempat nak pergi ambil. So toke kedai tu dia call Pak Tam semalam, dia kata dah boleh ambil dah hari ni. Sebab tak sempat nak pergi ambil motor tu, jadi Pak Tam kata dengan toke tu hari ni ambil, hari Sabtu lah. Jadi rasanya berbunga-bunga hari ni rasa untuk ambil motor baru. Okay guys, motor Elegant ni memang selesa bawa ke mana saja. Dan senang lah, kita rasa selesa lah, rasa keras apa semua. Dia memang terbaik Elegant ni. Guys, so untuk pengetahuan korang, motor Elegant ni pada hari yang sama yang Pak Tam nak ambil motor baru ni, XTV 250i, hari yang sama, hari inilah, hari Sabtu. So Pak Tam akan jual motor ni. Pak Tam bukan trade in lah, sebab trade in dengan kedai dia ambil sangat-sangat rendah. Sebab motor ni tak sampai setahun pun. Motor 2022 bulan Jun baru lagi, belum sampai setahun. Mileage pun baru 6,000, 6,007, 6,008. Motor ni pun consider baru lah, calar bala pun tak ada. Untunglah yang berada nak ambil ni nanti, dia dah contact Pak Tam. Pak Tam advertise motor ni dalam apa ni, Facebook. Dia nampak Pak Tam iklan motor ni nak jual dekat Facebook lah. So dia contact Pak Tam, deal. So hari yang kedua tu dia follow up balik, dia kata okey lah Pak Tam, jadilah. So begitulah ceritanya. Jadi motor Berenas ni akan di serahkan kepada owner baru. Kita share lah dengan orang lain supaya mereka pun dapat gunakan motor Modenas yang ni, supaya orang lain pun dapat rasa lah. Okay. So nanti kita jumpa brother tu, kita akan jumpa di sana, tukar nama semua, settle, so kita boleh serahkan motor. Alright. Signal mana? Signal. Pelik lah orang ni kan. Pelik. Pakai kenderaan tak, yang apa, kenderaan tak kira lah, motor ke, kereta ke, lori ke, kapal terbang ke, kan. Kapal terbang ada signal lah, tak ada. Ada signal.
Tak nak pakai. Ya, tengok brother ni pakai signal pandai. Bagus. Aku pelik betul lah orang yang tak reti nak pakai signal ni. Kenderaan dah ada signal, kemudahan untuk mengelakkan kemalangan kan, untuk bagi kemudahan masing-masing, tak nak dipakai. Itulah pelik kan. Nak buat macam mana? Okey, itu dia. Kalau korang nampak Enforce SH Biker Sendirian Berhad, kat situ lah patah nak ambil motor XDB 250i. So tunggu brother yang nak ambil motor Pak Tam ni. Tak tahu dia dah sampai ke belum. Okay, kita off. Kedai ni dekat Seri Kembangan. Okay, siapa-siapa nak pergi kat sini boleh jumpa dengan Mr. Wong. Okay, kita masuk dulu. Tengok motor baru. Motor baru. Tolak. Hai, Mr. Wong. Morning. Ha, ni dia motor saya. VKK 1936. Assalamualaikum. Brother tu dah datang tak? Belum lagi? Belum lagi datang. Siapa? Yang nak ambil motor saya. Eh, dah. Ali. Dah tak perasan dah. Okay, kawan-kawan ni brother Ali yang ambil motor saya. Sebab tu dia datang malam kan. Tak perasan. Orang tu rumah eh. Dah lama dah sampai ni. Oh, sorry, sorry. Dek, puasa tak ni? Puasa? Okay, ni free gift yang Pak Tam dapat. Raincoat, padlock, glove dan baju, helmet, asis, helmet, jaket, sorang. Okay, last time. Okay, okay. Pak Tam, bukan last time. Ah, Pak Tam, Pak Tam. Oh, cantik. Dia warna apa dia lagi? Biru merah. Tengok biru boleh tak? Mau tengok biru sama color ini ke ada? Okey, okey. Kita tengok warna biru pula. Oh, biru lagi cantik lah, Fong. Ha? Biru lagi cantik lah. Okey, okey. Saya ambil inilah. Ambil ini. Thank you, thank you. Okay, Fong. Thank you very much. See you again. Okay, sekarang ni motor baru dah dapat. XDV 250. Yeah, mari kita walk around sekejap. So, this is my new bike. XDV 250 from W Moto. I prefer to choose blue color. For me is my favorite color lah. My Gigzer also blue color. Okay, let's ride. Let's try. Let's try. Oh, is it? Okay, thank you. Thank you. Okay, cara on dia macam ni. Pulas lagi and then buka seat. Oh, sini. Ni helmet baru. Pak Tam pilih warna biru juga. Bismillahirrahmanirrahim. First time bawa motor baru. Ni kasih adjust. Kasih adjust. Okay. So riding position dia memang berbeza. Yang ni Pak Tam kena ke depan sikit lah. Okay, start. So lepas ni kena terus isi minyak lah. Minyak pun dah klip-klip.
Bismillahirrahmanirrahim. Mana signal dia? Oh, sini. So biasa bawa Modena sepanjang. So jadi agak rasa awkward sikit. Dia pendek sikit. So nak letak kaki pun okay macam ni. Okay lah, mungkin 1 or 2 weeks get to familiar lah. Yo, meter digital. Meter digital, brother. Excited pula. Okay, kita terus pergi isi minyak lah. Minyak klip-klip sampai ke tidak ni? Kau tak sampai nanya ro. Tengok dekat apa YouTube yang lain, diorang kata botol ni boleh meleper. Kan? Nanti kita try lah meleper sikit. Acah-acah meleper. Haa ni, boleh tak try? Yeah. Okay, sebab body dia kecil, patan bezakan sikit lah. Okay, Modenas tu sebab dia maxi, maxi motor. So rasa macam tak adil lah kita nak compare antara maxi skuter dengan apa XDV ni, adventure punya skuter lain lah. So motor yang ni dia ringan, agak ringan daripada motor Elegant. Okay, sekejap Patam nak isi minyak. Oh, dia ringan, sedang sikit. Oh, bunyi dia lain macam lah, membebek-bebek. Apa kata kita isi hijau motor baru? Ini pump nombor 17. Di sini ya? Pump 17 penuh. Hijau ke kuning ke? Ha, hijau. Hijau. Ha. Eh, buka sini apa? Ya Allah. Buka sini. Sebabkan kita beli motor baru ini, kita pakai minyak hijau lah. Cewa. Ha, hijau. Motor siapa ni? Huyo lawanya motor ni. Ingat panggil Pak Tam ni. So dia punya 13.5 liter. 13.5 liter kali 2, 26. 26 ringgit, 27 ringgit kot. Kita tengok. Lepas tak? 27 ringgit. Eh, tapi ini jauh. Ini dah 24, 28. Wow, 33. 35 kot, no. Oops. Sikit lagi 36. 36 ringgit penuh. Try cilok, cilok, cilok. Motor ni ringan, insyaAllah kita senang sikit nak mencilok, cilok. Dia ringan, bontot dia pendek sikit. Dah biasa pakai Elegant, bila signal ada bunyi kan. So bila dah tukar motor lain ni, rasa janggal pula, tak ada bunyi yang ketak ketuk, ketak ketuk tu bila kita bagi signal. Alamak, ada roadblock pula kat sini. Oops. Wow. Okay, dia punya pickup not bad. Nanti bila dah pergi kerja next week, kita try tengok berapa minyak dia boleh pergi lah.
Biasa kalau Moderna Pak Tam tu, Elegant tu Pak Tam pakai isi penuh dalam RM20 lah. Isi penuh dalam RM20 sebab dalam tu dah memang dia ada reserve punya minyak. So RM20 Pak Tam boleh buat dalam 6 hari bekerja lah. So biasanya pergi balik tak sampai 50 kilo, pergi kerja 40 kilo, 41-42 macam tu lah. Okay, nanti ada masa nanti Pak Tam akan upload video ni. Video ni tak tahu bila, kalau ada free baru Pak Tam upload lah, InsyaAllah. Okay, sampai kita jumpa lagi guys. Pak Tam ucapkan selamat berpuasa dan selamat hari raya kepada semua penonton-penonton YouTube. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.